Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana memilih channel ini yang pastinya membawakan berita-berita semasa dan sukan di dalam tanah air dan juga luar negara. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada Facebook rasmi Tan Sri Muhyiddin Yassin. Pada hari ini, Tan Sri Muhyiddin Yassin nampaknya telah melawat satu hospital di satu buah negara iaitu di Malaysia. Katanya di dalam siapan tulisannya di dalam Facebook itu, hari ini saya telah melawat bahagian kecemasan serta jabatan forensik hospital Tengku Ampuan Rahimah HTAR Klang bagi melihat sendiri situasi di fasiliti kesihatan itu yang sebelum ini dilaporkan berdepan beberapa kesulitan seperti kekurangan katil di wad rawatan COVID-19. Turut bersama dengan saya ialah YB Menteri Kesihatan Dato' Sri Dr. Adam Baba serta pengurusan tertinggi HTAR katanya. Tambahnya lagi, Alhamdulillah, saya dimaklumkan bahawa arahan penambahan segera ventilator bagi kegunaan HTAR telah diselesaikan dan dihantar ke hospital ini susulan daripada peningkatan bilangan pesakit COVID-19 di Klang sejak kebelakangan ini, katanya di dalam tulisan tersebut. Untuk mendapatkan berita yang lengkap melalui tulisan di Facebook rasmi Tan Sri Muhyiddin Yassin ini, sila layari Facebook rasmi Tan Sri Muhyiddin Yassin. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia, kita jumpa lagi, bye-bye.